Ya, pada 1 April 2021, Pi Core Team telah melancarkan Pi Wallet. Kepada yang dah putus asa, aku nasihatkan buka balik apps ni dan mining lah. Okay, kalau Pi ni ada nilai, kita juga yang akan menerima manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua subscribers aku. Terima kasih kerana kembali dan menonton video ini. Kepada yang baru masuk, ini adalah Aizen Asas Sport. Untuk video kali ini, aku nak berkongsi sedikit perkembangan mengenai Pi Network. Okey, mari kita tengok Ya, pada 1 April 2021, Pi Core Team telah melancarkan Pi Wallet yang boleh di-download, yang boleh di-install oleh semua pioneer di dalam desktop. Apa yang ada dalam Pi Wallet ni, ia adalah percubaan kepada pioneers untuk membuat percubaan transaksi di dalam jaringan test, jaringan percubaan Pi. Bukan transfer Pi yang sebenar, dia percubaan, dia macam test lah. Okay, untuk memastikan wallet ni berfungsi dengan baik lah. Untuk makluman korang, apabila kita bercakap pasal wallet, kita tengok, kita tekan bahagian read more ni, dia ada bagi tahu dalam ni, apabila kita bercakap pasal Pi Wallet ni ataupun mana-mana wallet, dia akan dia akan provide kita, akan menyediakan kita dengan dua kekunci ataupun dua macam password lah, ataupun dua kekunci lah, dua set nombor. Satu ialah public address. Okay, public address, dan yang kedua ialah kunci rahsia lah ataupun password rahsia. Public address ni adalah macam alamat, okay, untuk kita share kepada semua orang supaya orang boleh transfer Pi ke dalam wallet kita. Manakala passphrase ataupun kekunci rahsia ni, dia macam password lah. Macam password, kita nak buka akaun, kita nak masuk akaun bank kita online tu kan, kita perlukan password. Passphrase ni dia macam tu lah, dia macam password untuk masuk ke dalam kita punya Pi Wallet. Okay. Buat masa sekarang hanya versi desktop saja yang ada. Okay, kerana mereka masih lagi dalam proses membangunkan Pi Wallet untuk versi mobile lah, untuk versi yang kita boleh download sebagai apps di dalam telefon kita. Jadi kita boleh bersabar lah. Jadi ia masih dalam proses percubaan, dalam peringkat percubaan. Jadi kepada sesiapa yang berminat, untuk mencuba, bolehlah mendownload ataupun install dia punya apps tu di dalam desktop ataupun laptop korang. Kepada yang nak tunggu mobile version, bersabar dulu, nanti dia akan melancarkan mobile version, dia akan update lah, dan aku pun akan update korang di dalam video YouTube aku. Peringatan kepada yang berminat untuk menggunakan desktop version ni, ia bukanlah nilai yang sebenar Pi. Dia test percubaan. Jadi jangan pula tanya kenapa tak boleh buat transaksi, kenapa tak ada value. Memang buat masa sekarang dia dalam proses percubaan, value-nya tak ada lagi. Sementara itu aku nak ingatkanlah pioneers Pi yang dihormati sekalian, yang masih, kepada yang kekal dan istiqamah, yang masih meneruskan mining, terima kasih, bagus. Okay, teruskan usaha sehingga kita tahu apa penghujung Pi Wallet, penghujungnya Pi cryptocurrency ni. Kepada yang dah putus asa, aku nasihatkan buka balik apps ni dan mining lah. Okay, kalau kau tengok aku punya mining rate Pi per jam ni tak banyak pun. Okay, kalau orang kata alah sikit lah, malas lah aku, tapi aku tak macam tu. Aku teruskan juga, aku optimis lah dengan Pi ni. Walaupun kalau korang ada terbaca, ada berlaku sedikit isu
pasal saman menyaman antara bekas core team dalam Pi, berlaku tindakan undang-undang daripada bekas core Pi team, ada Pi core team yang lain. Setakat ini perkara itu tidak lagi menjejaskan Pi adalah perkara yang tidak akan menjejaskan perjalanan Pi lah aku tengok. Jadi jangan sebab benda tu kita dah give up, kita berputus asa. Jangan macam tu. Teruskan mining seperti biasa, sebab macam aku interested lah nak tengok apa pengakhiran Pi ni. Apa yang aku faham, Pi ni adalah cryptocurrency pertama, ataupun aku panggil mobile cryptocurrency pertama yang boleh di-download daripada telefon bimbit. Sebelum ni macam Bitcoin tu kita kena beli miner, macam set of macam equipment besar-besar, and miner lah, macam-macam jenis ada. Tapi untuk Pi ni kita hanya perlukan telefon bimbit kita sahaja. Jadi aku sangat berminat lah nak tengok pengakhirannya. Dan aku nak ajak korang semua bersama-sama kita tengok macam mana, apa yang berlaku nanti. Kalau Pi ni tiada value ataupun tidak ada nilai di pengakhirannya, kita tak rugi apa-apa pun. Sebab kita hanya luangkan masa dalam 10 saat sehari untuk tekan button mining saja. Tetapi kalau nilai Pi ni ada nilai, kalau Pi ni ada nilai, kita juga yang akan menerima manfaatnya. Jadi kepada yang baru nak berjinak-jinak dengan mobile cryptocurrency ni, aku cadangkan korang bermula dengan Pi dulu. Boleh bermula dengan Pi, sebab aku tengok Pi ni dia punya core team aktif membuat persidangan, mengadakan dialog, membuat pembentangan di sana sini. Jadi aku agak optimis lah dengan dia punya Pi core team dan Pi itu sendiri. Aku rasa itu saja. Setakat ini saja video daripada aku. Terima kasih kerana menonton video ini. Please share, please like, please comment, dan please ketik butang loceng untuk mendapat notification terkini daripada aku. Setakat ini saja. Terima kasih. Assalamualaikum dan bye-bye.